8200 ni kalau tuan-tuan uh, Google pun tuan-tuan dapat dia adalah satu brigade yang ditubuhkan oleh Israel di bawah tentera di bawah IOF dan brigade ni uh, adalah brigade uh, yang uh, menggunakan apa yang dipanggil sebagai smart AI algorithm selain membabitkan uh, manusia dia juga membabitkan uh, uh, teknologi AI yang mana dia boleh muncul uh, dalam pelbagai bahasa uh, dengan membaca algorithm apa yang dipanggil kempen-kempen anti-Israel. 8200 ni, rekrutmen dia ni, kita anggap macam nilah kalau Mossad boleh rekrut ramai orang di negara kita sebagai pembunuh upahan, pembekal senjata, pembekal maklumat. Uh, adalah tidak mustahil. Uh, 8200 juga direkrut selain daripada akaun-akaun yang bersifat AI adalah akaun-akaun yang bersifat uh, orang yang diupah untuk menggerakkannya. Jadi 8200 bukanlah uh, secret weapon. Anda boleh google dan baca dengan jelas. Apa itu Brigade 8200 yang berada bukan di bawah pasukan Perang Saraf. Tapi memang di bawah tentera Israel. Uh, itu saya jelaskan. Uh, itu eh. Yeah. Saya tak faham bahaya ke... 8200 ni dia tentulah. Dia macam ni. Bila 8200 ditubuhkan. Sudah tentulah Israel mempunyai... Strategi baru setelah mereka melabur pada tahun-tahun 60-an, 70-an dan 80-an Untuk membeli media arus perdana Waktu sebelum ada media sosial ini Mereka sangat berusaha untuk membeli media arus perdana Hinggalah mereka berjaya menubuhkan Time Warner AOL Di mana semua pesurat kabaran yang berpengaruh Media berita yang berpengaruh dan juga berita online yang berpengaruh diambil Dan dibeli dan membentuk satu rangkaian besar yang dikuasai oleh saya Itu Time AOL Warner AOL tapi bila datang media sosial dan mereka sedar bahawa serangan ataupun kecaman ataupun gerakan antisemitik. Kita tak sebut antisemitik lah, gerakan pro-Palestin ataupun gerakan penyisihan ataupun kempen mendedahkan hal-hal yang berkaitan dengan Israel ini banyak berlaku. Maka dia tubuhkan brigade ni dengan dua kekuatan. Satu adalah kekuatan AI dia, teknologi dia. Satu lagi adalah kekuatan cyber trooper dia lah. Yang mana peranan mereka adalah untuk menyerang balas ha, semua uh, ha, kempen yang dijalankan di media sosial ha, yang mencemarkan nama baik Israel dan mengangkat ha, nama baik Palestin. Jadi itu dipanggil 8200. Tuan-tuan Google je AI boleh bagi tahu kan. Tuan, tuan bukan rahsia pun. Nah, saya ingat 2024 ketika berlaku perang di Gaza brigade ini dah ditubuhkan. Ah ha, itu saya jelaskan pada tuan-tuan dan tuan-tuan tanya bahaya ataupun tidak agak rumit untuk saya jawab tuan-tuan sendiri nilai eh, kalau mereka menyerap masuk dan kemudian eh, menerapkan ideologi Zionism eh. kerana dalam era moden ramai orang yang yang terlepas ikatan dia daripada Palestine, eh, cinta Islam apa semuanya sebab kita ada banyak uh, Melayu liberal kita ada banyak Islam liberal jadi orang-orang yang kemudiannya melihat isu Palestin macam kes yang kena pada sumut lah sumut ni tak ada apa isu dia adalah bagi pelayar-pelayar sumut ni kita belayar adalah kerana kita mencintai Gaza dan bukan baru pun ha, saya ke Israel ni untuk mendedahkan apatah Israel ni 2005 rakan-rakan yang kebanyakan bersama dengan sumut ni hanya 6 saja yang macam saya iaitu mereka yang melobi maklumat kerana orientasi sumut ni dia bawa tiga kumpulan. Satu adalah pelayar, kedua adalah aktivis uh, kemanusiaan, yang ketiga adalah uh, media yang boleh uh, mempengaruhi uh, pergerakan arus berita sumut uh, di media sosial. Jadi ada oleh kerana setiap perkara di Malaysia akan dipolitikkan, timbullah isu yang sumut ni politik, kita ni ditunggang kita apa. Jadi kita tak nak buat apa kalau kalaulah kalaulah uh, semua perkara kemudiannya kita nak sebut ditunggang adalah susahlah, kita pun kena pandai membeza-bezakan keadaan bagi orang yang cerdik dia akan lihat bahawa Sumut adalah delegasi Malaysia untuk melengkapkan 44 jadi 45 dan kemudian 46 negara uh, dalam usaha uh, memastikan uh, usaha yang dijalankan oleh uh, rakan kita di Eropah terutama uh, Flotilla Coalition uh, kemudian uh, Gaza Movement uh, dan juga Sumut Maghreb yang berpengkalan di Arab. Jadi sumut Nusantara ditubuhkan untuk membawa delegasi Malaysia bagi melengkapkan jumlah negara yang lebih banyak. Bagi membolehkan apabila sumut berlayar. Berita mengenai sumut ini menyebar di banyak negara. Bagi membolehkan orang awam dan juga penduduk dunia tahu tentang apa yang sedang berlaku dalam kempen untuk menggambarkan kepada dunia jangan lupakan Gaza dan jangan lupakan Palestin. Tapi apabila semua benda berkembang di Malaysia macam berada Arek Zek, berada Altras, mereka juga terdedah apabila ramai, mereka juga terdedah pada cyber trooper politik yang akan mengubah naratif Gaza untuk apa sumut untuk Gaza kepada sumut untuk politik. Menjadikan keadaan agak rumit bagi kita semua untuk bersifat ikhlas kepada Palestin, kerana kita tak dapat mengawal bagaimana bahan yang kita nak pilih untuk naratif politik dan bagaimana bahan yang kita nak pilih untuk menjaga itikad kita dalam Islam. Jadi ini masalah yang complicated di Malaysia yang dah berlaku sejak dulu pun. Dalam apa saja benda, oleh kerana trupa politik ni dia sangat agresif. Eh. Dia boleh mempolitikkan semua keadaan. Tapi saya jelaskan kepada tuan-tuan, saya pun dah 2 tahun dekat sini. Dah running. Saya dah 4 tahun run, 2 tahun secara konsisten. Hari ini hari yang ke-737. Saya berkisah mengenai Gaza. Waktu tak ada kepentingan politik, tak ada siapa pun nak masuk. Ambil berat tentang Gaza ni tak ada kan jadi bila ada kepentingan politik ramai orang masuk dan mengatakan kami ini ditunggang tentulah tidak sebab saya mula menulis artikel pertama tentang Palestin dan juga apatite ni adalah 1998 dan saya ke Israel menyusup masuk daripada sempadan Jordan untuk melaporkan mengenai apa yang tinggal dan apakah kejam yang dilaksanakan oleh Israel kata orang Islam ni tahun 2005 20 tahun yang lalu dan kemudian bila saya run sumut, bila saya run cerita Gaza tanpa henti ya, selama dua tahun, maka sumut Nusantara mempelawa saya untuk menertai bersama. Kerana JRA dah ada rakan-rakan yang memang selama saya live, kalau di TikTok ni kita boleh dapat 2,000 ke 3,000 orang, di Facebook kita boleh dapat 1,000 ke 1,300 orang. Jadi mereka bawa lah saya. Jadi orang tengok macam saya ni, macam orang yang baru dengan uh, Palestin. tak tuan-tuan, saya dah memang melaksanakan artikel pertama saya tulisnya adalah 98 dan melahirkan dokumentari mengenai apa yang ada di Masjid Al-Aqsa dan penindasan orang-orang Israel ke atas orang Palestin Israel. Ya dah selama begitu lama. Dan ramai juga kawan-kawan yang pergi dalam sumut ni dah pergi Gaza sejak dulu tapi ada berlaku kejutan budaya. Dan di Malaysia ni kita tak boleh lari daripada justifikasi orang terpaksa buka yang heran tu kan? Semua orang yang nak buat justifikasi ni dia akan buka uh, fake account lepas tu log profile. Bila saya tak faham. Ini adalah penyakit mental yang sangat serius eh, iaitu ada orang yang ingin menjadi seseorang, eh, menjadi seseorang dia mesti berani menentang arus perdana. Jadi arus perdana ni sedang bercerita tentang uh, sumut. Tapi dia takut. Nah, dia buka log profile, dia buka account fake, dia log profile. Lepas tu dia bagitahulah kenapa tak jadi tak tak jadi wartawan di Gaza. Ada tadi saya tengok dekat lah, satu video kadang-kadang saya, saya scroll juga sekejap saya jawablah pada dia kenapa lah bodoh sangat mana mungkin lah seorang daripada Malaysia menjadi wartawan sepenuh masa di Gaza dan saya beritahu kepada dia kalau betul-betul nak berbincang kenapa kita tidak menjadi wartawan di Gaza kita pun boleh jelaskan tapi kenapa pakai fake account ha, kan? jadi saya jelaskan kata uh, ambil rawatan lah tuan-tuan mungkin mengalami Intimidated uh, Explosive Disorder ataupun fear factor yang sangat teruk tuan-tuan hidup dalam ketakutan yang sangat teruk tuan-tuan tak dapat menyelesaikannya dalam dunia realiti tuan-tuan masuk dalam media sosial dengan harapan tuan-tuan dapat mengubat ketakutan saudara kebacolan dan kedayusan diri tuan-tuan buka fake account lepas tu cabar dia tak merawat penyakit mental tuan-tuan dia tak menjawab krisis psikologi tuan-tuan sebab fear, rasa rendah diri, rasa bodoh rasa tertinggal, rasa tak berguna rasa hidup seperti anjing kurap ataupun kucing kurap ni tak boleh diselamatkan hanya dengan tuan-tuan pergi menyergah dan menyerang orang dengan fake account. saya suka orang yang berbeza pandangan selalu banyak kali saya panggil datang studio, datang studio, datang studio dan saya pun bukan pukul orang saya tak ada rekod pukul orang ha, datang saya nak dengar je pandangan tapi majoriti ni yang begitulah ha, majoriti ni yang begitulah jadi tapi saya jelaskanlah saya boleh menganggap kata peratusan yang menghargai ya eh, dan juga percaya bahawa usaha sumut eh, berjaya eh, membuka eh, mata eh, dunia dan mata rakyat Malaysia untuk lebih tinggi dan lebih prihatin kepada Palestin ada ha, ada. Lepas tu ada seorang pula dia kata kenapa tak jawab soalan uh, uh, jebat. Dia eh, saya jawablah sejarah dia kata dia tak nak tahu sejarah. Apa tu saya jawablah pula dia tak nak tahu itu. Saya pun kata, muskil dia macam mana saya nak jawab kalau Awak tak mahu tahu tentang sejarah Saladin, awak tak mahu tahu tentang sejarah apa, perjuangan membebaskan Batu Maqdis. Awak tak nak tahu sejarah bagaimana berlaku penaklukan 800 600 tahun 636. Dia tak nak. Dia nak makanan tu sampai ataupun tidak. Jadi bila kita jawab tentang kempen media sosialnya kita dia jadi <laughs> rumitlah. Baru kita tahu kan. Ha bila pandang saya teringatlah kata apa nasihat apa Aiman Aiman dan Wong pada saya. Dia kata orang bodoh ni kita layan sekali je bang, sebab kalau layan dua kali, bukan kesian dekat kita, kesian dekat dia takut bodoh dia jadi berganda. Dia bodoh, kita explain. Lepas tu dia dalam explanation kita untuk cerdikkan dia, dia turunkan lagi bodoh dia. Ha, jadi kita kena elakkan jawab banyak, sebab kan kita kesian dekat masa kita, kita kesian maksudnya dengan lagi banyak jawapan dia menjadi lebih bodoh. Ha, jadi kita anggap kata kita tak layan kerana kita nak selamatkan daripada kebodohan dia tu menjadi lebih bodoh, lebih bodoh dan lebih bodoh. Dan baru saya fikir, betul lah, Aiman Wong dia dah lama, 10 tahun main di Biru, saya baru. Saya belajar boskan, baru, baru saya faham. Ada orang yang apabila kita memberikan dia pengetahuan, dan dia nak kita jawab kebodohan dia, jadi dia tak mahu keluar daripada kebodohan dia. Kita bagi kecerdikan rupanya yang dia nak bukan jawapan, dia nak kita menyertai kebodohan dia. Tak mungkin lah, orang yang mempunyai fikiran yang waras. Nak menyertai apa yang dipanggil sebagai rejim kebodohan. Sebab setahu saya kan, Binatang kalau diberi peluang pun dia nak keluar pada kebodohan. Binatang kalau diberi peluang dia pun nak keluar kebodohan. Tapi bagaimana yang Allah ciptakan keterhadan akal binatang ni sangat kecil lah. Dia boleh capai satu titik kecerdikan. Hanyalah primate. Jadi saya malah lah saya jawab lah juga. Sebab saya seorang yang sarkastik kan. Jadi orang-orang yang macam ni kalau kita tak boleh rawat kebodohan dia, kita lukakan kebodohan dia. Dia bodoh, kita tak boleh rawat kebodohan dia. Kita lukakan kebodohan dia supaya pendarahan yang berlaku tu mungkin boleh merawat kebodohan dia. Mungkin keluarlah nanah dia. Mungkin keluarlah air bisa dia. Keluar segala lah bodoh dia. Jadi saya menyerang dengan cara melukakan mereka dengan harapan darah yang keluar tu macam kita bekam bodoh dia lah. Ha, kita bekam bodoh dia. Ha, itu je macam dia ada bisul. Lepas tu kita pecahkan untuk keluarkan darah kotor pada bisul dia. Kalau kita nak cerita cara cerdik, dia dah memang hidup dalam keadaan jahil murakab. Susah kita nak cerita. Ada apa tak petang ni yang tuan-tuan rasa nak uh, tanya Jangan spam uh, laju eh? uh. Jangan spam laju Yang mana tadi kata sokong tu naik lah Janganlah masuk je kan Yang kata tadi uh, sokong lah, naik je uh, Naik uh, yang kata Sokong Apa naik je kotak So apa tuan-tuan Saya selalu berfikir ya, kata Dulu waktu saya muda macam tuan-tuan saya seorang yang selalu pergi ke majlis-majlis DAP. Saya je budak Melayu. Tahun 1989, eh, saya pergi. Dan saya je yang berani bertanya soalan. Daripada zaman saya muda, eh, saya ni berani bertanya soalan. Zaman tu tak ada akaun-akaun, saya tanya soalan. Mereka yang tak gembira dengan soalan-soalan saya, kemudiannya akan merasa kehilangan kalau saya tak pergi majlis mereka. Ha, bila saya dah tak pergi ke... SBC ya eh? China apa S Dewan SBC uh, Pencana Assembly dekat jalan uh, Edim, uh, di Bulatan Edinburgh dulu lah tahun-tahun 80-an gerakan Chauvinis banyak di situ. Bila saya sampai kemudian mereka rayu dengan saya. Uh, makanan mereka kata ini makanan halal kalau saya tak percaya mereka boleh beli roti canai. <tuh> saya tak hidup dengan kebacolan yang macam tuan-tuan ni, tuan-tuan nak menyatakan satu pandangan, menentang seseorang. Tapi tuan-tuan takut sebab tu saya jadi trigger. Mengapa saya tak ada jenis macam ni ya. Eh? Orang Melayu yang kemudiannya buka apa, apa, apa buka akaun hanya untuk menjadi penakut. Jadi saya rasa muskil. Kenapalah orang rasa takut untuk menyatakan pandangan dia menentang sesuatu dengan menggunakan fake akaun? Ha, tak ada. Jadi sebab tu saya kata tadi, ya naiklah kotak. Ha, petang saya buka naik kotak. Ha. Tuan-tuan boleh argue. Semalam saya buka semua orang-orang yang bersetuju dengan saya. Yang tak bersetuju naik kotak. Supaya mak ayah tuan-tuan ni, mak lah kesian kan. Dia hamilkan anak, anak dia. Lepas tu keluar menjadi dayus media sosial. Menjadi binatang media sosial yang tak berguna. Itu jadi receh lah. Jadi ya, tuan-tuan naik je kotak saya akan dengar. Sebab ni masa-masa yang sesuai untuk kita berhujah, kita berdebat mencari kecedekan. Tapi kalau tuan-tuan tak nak keluar daripada kebodohan, saya pun tak boleh nak bantu. Ha, kalau kita boleh buat projek miskin tegar kan, kita boleh bantulah bagi projek, bagi, bagi usaha kan. Kalau bodoh tegar ni kita cuba bantu supaya dia keluar daripada bodoh tegar ni dengan kalau miskin tegar kita bagi projek ekonomi bodoh tegar kita bagi projek pencerahan tapi dia memilih untuk berbangga dengan kebodohan dia yang tegar kita nak bantu tak boleh ha, tak boleh nak bantu dan semalam pun dalam bajet pun kerajaan tak masukkan sikit eh, nak menyelesaikan masalah bodoh tegar ni kita tiap-tiap tahun dia cuba menyelesaikan masalah miskin tegar tapi kita ada masalah banyak tentang bodoh tegar ni ha, yang tadi tu naiklah geng-geng yang saya dah kata anda bodoh tegar tentulah ada ada maruah Dilahirkan daripada rahim seorang ibu dengan maruah Manusia bernyawa dan bernama Kemudian pakai fake account Saya cela dan saya kutuk tuan-tuan dia macam Naiklah kotak tak Peluang tuan-tuan untuk menyerang saya Tapi mesti dengan gambar ha, Sebab saya tak pernah melarikan kemunculan saya ha, okay? ha. Bukan bubur Ini adalah satu Bagi mereka yang mendengar Saya beritahu dekat tuan-tuan begitulah ha, Kita ni bukan dilahirkan sebagai bangsa yang penakut Ha, kita bukan lahirkan sebagai bangsa yang penakut ha, kita mesti berani lepas tu naiklah kotak untuk berbincang sebab benda-benda bersetuju untuk tak bersetuju ni adalah perkara yang normal tapi ha, menyelar, menghina ni adalah perkara yang tak normal maka saya kata mari normalize kan naiklah kotak tuan-tuan boleh bercakap tuan-tuan ha, boleh belajar mencerdikkan diri sebab nak cerdikkan diri ni saya pun dulu banyak juga saya di USM dulu kan ha. Saya datang daripada humanities school. Saya selalu pergi event budak-budak di Socsign. Jadi saya tak, tak ada banyak pengalaman tentang Socsign. <coughs> saya tanya juga soalan. saya tanya juga soalan untuk belajar memahami eh ya, geopolitik. Walaupun saya datang daripada ilmu uh, humanities. Saya tak takut uh, sebab saya tahu satu benda yang uh, saya berani bersemuka akan menghasilkan saya banyak ilmu, akan hasilkan saya banyak pengetahuan. Okey. So mana? Yang ni tak ada eh. Tak ada yang begini. Tak ada yang request eh, Arif. Yang rasa dia nak menentang, dia nak mencabar uh, kebenaran sumut apa yang sumut nak naik kota. Saya jawab nanti. Ramai pun orang nak tengok. Ha. Main balah-balah video tak jadilah kalau balah-balah video ni uh, zaman uh, apa ni pantun. Uh, RTM tahun 70-an. Uh, RTM pun dah tak buat dah cara berbalah pantun. Uh, naik dia kota. Uh, latih diri tuan-tuan untuk berani supaya tuan-tuan juga berkembang uh, walaupun tuan-tuan tak bersetuju dengan saya tapi tuan-tuan berkembang kerana sekurang-kurangnya lah orang kata saya dah pernah naik live kotak dah dekat tempat Abang ZRA uh, saya tanya dia tak boleh jawab terkedu dia uh, saya pernah naik kotak tanya benda ni tak dapat je ZRA jelaskan dengan terang uh, jadi tuan-tuan adalah satu benda yang tuan-tuan boleh jadikan satu uh, gerak gerak satu ground untuk mengatakan bahawa ada bahagian mengenai uh, sumut ni saya tak boleh jawab Ha, jadi senang. Ha, jadi itulah diskusi untuk mengembangkan yang saya kata tadi tu kalau kita memilih kebodohan tegar. Saya nak bantu, tak boleh nak menjelaskan jawapan-jawapan.